Ayan, basta. YLO. Da. Pagre. Ingwe. Eh, aku invite lah. Aku invite. Mana? Tadi. Tak keluar pun kau. Kau tak boleh main rank. Boleh. Boleh je. PVP lah boleh. Kau boleh rank tak? Kau invite aku. Kalau pasti tak layak, tak boleh lah. Boleh lah. Tak boleh. Apa kan aku ni? PVP lah. Oh, invite. Kau naik bronze tu. Naik bronze boleh lah. Orang lain dah ramai gold. Gold dengan emerald. Aero mana kau cakap? Oh ni. Ini ni hero ni. Jungle lah. Blade is the deadliest. Misfortune ni sedap. Oh, dia punya ulti dia macam hujan. Yosuo ni lebih macam Black Feather lah. Master Yi Taka. Misfortune ni apa yang perempuan Grace lah. Bukan, apa namanya? Gwen. Twister Fate ni macam Gwen lah. Gwen lah. Twister Fate ni macam Gwen kak. Miss Fortune macam Gwen kak. Tapi kalau Twister Fate ni dia macam dalam hero. Hello apa? Harley. Welcome to Wild Rift. Brave the shadows. Weh, dua jungle lah tu. Masih dengan kau. Kau biar buff kiri. Retreat has spawned. Aku tahu aku pakai tank ni boleh kacau dia orang tadi. Kita kacau jungle dia orang eh. Nak kacau jungle dia orang ah. Jom. Aku teman. Balance is weakness. Eh. Oh, dia kau dah letak.
kacau. You have slain an enemy. But I have done nothing undone. Danger. Tradition is the core of my stuff. Dah, siap untuk ambil tempat aku, tapi mesti. Retreat! Dia tunggu nak kira tadi. Dia dah kira dah, sudah kira dah. Lepas tu dah kira dah semua. Balance is weakness. Deep. Oh, Master Yi tak pergi farm. Ah, Neil, kau pergi farm Yi. Ah, ni. Double kill. Deep. Rampage. Kacau buff dia. Memang ada tu. Dik, yang tu jangan ambil, Dik. Kamu aku nak. Dik, mati ni. Ambil dia. Kau ambil mid fortune lah. You have slain an enemy. You have been slain. Middle turret is under attack. Ajar tu Yasu. Tradition. Ally slain. Dia pergi farm adik, tak apa adik. Dia pergi farm lah. Kau ni suka bagi duit kat Master Yi. Lagi Master Yi tu fat mati tau. Nak makan dia tak boleh. No technique. You have slain an enemy. Alamak, ada jin. Dia back up dia. I have done cannot be undone. Top turret is under attack.
Bukan boleh hilang seperti itu ke? Kau belajar siap adik? Adik, ambil ni, Adik. Ah, dragon. Attack the dragon. Kita semua boleh dapat ni. No technique is permitted. Top turret is under attack. First turret destroyed. Wey, apa top tu? Mana ada top? Dia tu pergi top seorang adik. Pergi top tu. Nessa sah. Aku nak ambil tu dah. Banyak dia dapat dip. Banyak dia dip. Banyak dia dip. Banyak dia dip. Enemy slain. Okay, kita dapat mid. Mid orang. Middle turret is under attack. Enemy turret destroyed. Eh, jom. Nak ambil, Deep. Enemy slain. Miji. Ke mana? Ally slain. Ambil. You have slain an enemy. Deep, tolong aku. Wajar kau, Deep. Wajar kau, Deep. Enemy slain. Tahi, kau tengok map lah. Ah, pergi. Go, boleh. Mid turret is under attack.
Boleh tu, aku kena tiga orang tu tadi. Semua boleh makan. Libas-libas ekor kau. Tak apa. Tu kita punya Allah pun dia. Tu Allah saya tengok Allah. Come on Allah. Kau gini. Nampaknya ada percubaan mesti nak bunuh Nessus. Aku tolong. Asal pula. Tu aku yang kena. Boleh, boleh. Kau pakai tu pun okey tu. Hero tu boleh hilang kot. Dia macam pergi tu. Aku akan pergi gigi kat je tu. Sedap dapat gigi. Aku dah pandai guna ni. Tak apa. Jom, go. Ally slain. Dragon has spawned. You have slain an enemy. Enemy slain. Yeah, come on. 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 Middle turret is under attack. Is the corpse of... Sama, aku pun sangat liat. Okay, top. Di, semua top. Top, adik. Enemy slain. Double kill. Enemy slain. Shut down. Enemy slain. Secrets kept. Your team has slain the dragon. Enemy slain. Yeah, be Baron Isha. Attack Baron. Balance is weak. Attack this champion. Your team has slain Baron Nashor. Enemy double kill. Ally slain. Enemy triple kill. Enemy killing spree. Killing spree. Shut down. Masih mati dah kan? Oi, Nessus. Oi, Nessus kita. Aduh. Balance is weakness. Top turret is under attack. Enemy turret destroyed. Tak berani nak masuk dengan bunuh dia orang. Selamat hari raya. Secrets kept all twisted. Mana semua.
Alamak. Ini missing ke? Alamak. Korok dia push. Habis kami tu. Middle turret is under attack. Baron Nashor has spawned. Retreat from Baron. Aku pun ambil attack Baron. Yeshua dia. Attack Baron. Yeshua dia dia. Takut aku dah masuk. No. Aku pergi water ya. Elek tu, sabar ni. Enemy slain. Alamak. Bottom turret is under attack. Wih, sakit banget ketuk dengan. Bottom turret is under attack. Slain Baron Nashor. Bottom turret is under attack. Bukan. Dia pergi lawan dalam tu. Enemy is unstoppable. Enemy slain. Shut down. Uyo, bau lah. Dia boleh ikut ni kot. Respect tu kan, dia boleh datang kot. Datang pergi ni. Dekat suka ada mata kan. Dia tengok kita tu. Gempar tu aku. Oi, gempar. Aku percaya busa ni. Kemenangan yang sejati. Victory. Kaisar pun lilin dalam asap dia. Lek lah.
Apa benda tu? Jangan dimain lagi.